Allah. Allah. Okey, Mak. Alhamdulillah. Fatah dah apa-apa sangkal langsir yang Mak nak tu. Alamak, Mak. Cantiklah, Mak. Meriahlah langsir kita pada tahun ni. Kan, Mak, kan? Ada siap scallop lagi warna ungu. Ada cap lambang cinta lagi warna bidah jambu tu. Ha. Itulah lambang dan tanda cinta Fatah terhadap Mak. Fatah cintakan Mak. Fatah sayang Mak. Okey, Mak? Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La Fatah, Mak rindu segera-segera kat kau lah. Mak rindu macam mana saya kita dulu-dulu lah. Ya Allah. Assalamualaikum, Mak. Alhamdulillah, Mak. Fatah sihat-sihat aja kat sini. Terima kasih banyaklah, Mak. Sebab Mak selalu ambil berat pasal Fatah. Walaupun jarak kita jauh, Mak. Jauh sesangat. Berkilo-kilo batu. Tapi jauh di mata, tapi tetap selalu dekat di hati, kan, Mak? Apatah lagi dalam doa, Mak. Mak pula bagaimana? Mak sihat? Fatah harap macam itulah ya, Mak. Fatah nampak pun Mak bukan main lagi rancak bisnes online Mak, kan? Fatah selalu doakan Mak yang terbaik. Fatah tak boleh tipu diri dan hati Fatah, Mak. Fatah rindu sangat-sangat dengan Mak. Fatah rindu nak peluk dan akam cium, Mak. Fatah rindu nak salam cium tangan Mak. Macam setiap tahun dulu-dulu hari raya. Fatah rindu sangat-sangat, Mak. Fatah rindu dengan masakan Mak. Fatah rindu saat-saat Mak suapkan Fatah. Mak manjakan Fatah. Fatah rindu, Mak. Ya Allah. Semoga wabak COVID-19 ini segera terhapus, ya, Mak. Kita sama-sama berdoa, ya, Mak. Ya. Jadi Fatah bolehlah segera pulang ke tanah air. Balik pulang ke pangkuan, Mak. Sakit yang merindui orang yang kita sayang ni terlalu pedih, Mak. Terlalu pedih dan perit, Mak. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Nak. Masih sihat kat sini. Terima kasih, sayang. Fatah tu, jaga diri Fatah baik-baik kat sana, okey? Mak selalu doakan Fatah yang terbaik tau. Dunia akhirat. Tiada sehari pun. Tiada sehari pun lupakan Fatah lah. Tak. Mak selalu ingat kat Fatah. Mak selalu doakan Fatah. Mak sayang sangat-sangat kat Fatah tau. Mak sayang Fatah. Mak.
kesempatan ni. Hari baik, bulan baik ni, Mak. Fatah nak minta ampun, Mak. Fatah nak minta ampun, minta maaf dengan Mak. Sekiranya Fatah ada buat apa-apa salah dan silap terhadap Mak, mungkin ada perbuatan Fatah yang sengaja atau tak disengajakan, Mak. Selamat Hari Raya, Mak. Maaf Zahir dan Batin.